mendadak mentadu. Macam mana engkau tidur? Kita menang.
Latihan CV lagi. Hari-hari ada apa? Esok kena baca CV 3. Dah hafal ke? Mestilah dah. Papa dengan akak dengar ya. 1 kali 3. 3. 2 kali 3. 6. 3 kali 3. 9. 4 kali 3. 12. Senang ke CV ni? Betul-betul-betul? 5 kali 3. 15. 6 kali 3. 18. 7 kali 3. 21. 8 kali 3. 24. Wah, banyak di nombor. 9 kali 3. 27. 10 kali 3. 30. 11 kali 3. 33. 12 kali 3. 36. Banyak kan kita? Burung kakak tua. Cuba nyanyi. Nanti dia ikut. Iya, mari kita nyanyi. Lebihkan sayur dan buah-buahan. Dan jangan lupa bersenam. Mari amalkan gaya hidup sihat.
Suku-suku separuh. Suku pertama, ada nasi roti mimi ciri. Suku kedua, ikan, daging, ayam, kacang. Separuh buah-buahan, separuh sayuran. Hey, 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 hey. Tinggal sehat semua. Hey, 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 hey. Sehat dan berkualiti. Hey, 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 hey. Tinggal sehat semua. Hey, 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 hey. Mari semua ikuti suku-suku separuh. Suku-suku, suku-suku separuh. Jangan silap. Selamat datang. Selamat sejahtera. Kompang di Palu untuk semua. Yeah.
Yeah!
gosok muka, gosok gigi, gosok gigi, gosok gigi. Lepas itu terus mandi, gosok gigi, gosok gigi. Satu hari tiga kali, petang malam serta pagi. Putih gigi dan berseri. Bulat bulat bulat, bulat bulat bulat, bulat bulat. Bulat bulat bulat, bulat bulat bulat, bulat bulat, bulat bulat. Tak mulut besar besar, nampak gigi dari luar. Nafas masuk, nafas keluar, nafas pula baunya segar. Mulut luas, biar lapang, memberus dari belakang, lalu berus ke hadapan dan tertanggal sisa makanan. Bulat bulat bulat, bulat bulat bulat, bulat bulat, bulat bulat, bulat bulat bulat, bulat bulat bulat, bulat bulat, bulat bulat. Tepi gigi bulatan kecil, tertanggal ukuran degil. Terus bulat, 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 pasti tidak ada yang lat-lat. Tiada lagi sakit gigi, tiada ulat, enggak gusi. Di lubang tampal kini, gigi cantik tersusun rapi. Bulat, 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 bulat. Bulat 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 bulat. Biar muda biar tua, gosok gigi tidak lupa. Amalan sehat berguna, kesehatan kita jaga. Pagi, murid-murid. Bisik yang mencikgu telah mengajar kami, membekalkan ilmu untuk masa depan. Dari ABC, satu, dua, dan tiga, hingga aku tahu baca dan kira. Tak terhingga pengorbananmu, hingga aku besar dan ku ingat selalu. Terima kasih.
Thank you.
Sebuah